Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala. Allahumma salli. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Salam hari Jumaat, salam hari yang penuh barakah. Selawat kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala. Allah. Okey. Alhamdulillah saya okey, sebelum tu minggu lepas saya agak busy dan juga saya fokus kepada akaun yang saya manage. Ada some problem floating dan sebagainya yang saya perlukan tumpuan penuh. Tetapi saya melihat dalam grup-grup dan juga amat rancak lah dalam FMCB kelasnya. Dan banyak juga bantuan daripada mereka-mereka yang dah boleh trade seperti Pak Jak, seperti Hakim, seperti Abang Kromok kita, okay? Banyak membantu kepada yang baru-baru. Tetapi one thing, tiba-tiba swap menjadi pilihan ramai, which is yalah saya pengguna, tak ada masalah sebab tu. Tapi today I would like to see, saya nak tunjukkan bagaimana swap dengan Fibonacci ni dia begitu intim lah, begitu sejoin, begitu ngam lah orang kata. Okay, now today untuk kali ini saya akan bicara soal swap plus Fibo. Okay. Swap plus Fibo. Okay, untuk swap plus Fibo ni kita kena faham dulu bagaimana bentuk terjadinya swap. Okay. Swap wujud hanya bila ada dua benda. Alright. Yang pertama, dia wujud bila ada test zone. Okay. Sama ada terlebih dahulu ataupun kemudian tu nanti. Dan kedua, dia wujud hanya bila ada breakout. Okay. Dua benda ni anda kena ingat lah. Dia wujud kerana ada dua benda ini. Test zone dan juga ada breakout. Pertamanya, kalau katalah kita berada dalam situasi ini, pada situasi ini, Fibo digunakan sebagai bahan ukuran. Okay, semua jelas. Fibo digunakan sebagai satu ukuran. Baik, kalau kita tengok di kawasan atas ini, ada this is the high. Dan kenapa yang ini buat satu rejection ke bawah? Makanya dia bermula daripada bawah sini. Okay, dia punya punca swing low dia berada di area sini. Okay, ini swing low dia. Now, katakan kita membuat satu pengukuran Fibonacci daripada sini, right? Dan saya mengambil ini sebagai CB1 lah. Okay, saya ambil ini sebagai CB1 break di area sini dan saya buat satu pengukuran daripada sini sampai ke atas. Alright, this is our first zone. Our first zone iaitu di sekitar sini, zone 423. Okay, ini adalah zone 423. Kemudian market ini turun ke bawah dan buat new high. So maksudnya satu bantuan yang lain adalah dia melakukan divergence. Okay, dia melakukan divergence. Dan that's why penting divergence jugalah. Baik, bila dia melakukan divergence, ini yang bukit pertama yang selalu saya beritahu, dia larang trade at the first peak. And then there is the second peak, which is you can trade at the second peak. Okay, itu faham. Dan high ini juga telah saya beritahu dalam video saya, iaitu ini zona IB, ini CP dia, dan saya beritahu 161 to 61. So dia berada di zone 261. Okay, dalam zone 261. Okay, itu jelas, itu tak ada masalah, itu dah kita pahami.
Tetapi bila kita nak gabungkan dengan swap, alright, Fibonacci ni dia cuba untuk beritahu kita something, iaitu valid zone itu tidaknya anda harus cari di tempat-tempat yang, sebab dia kena ada dua reason tu ya. So now kalau kita tengok di area sini dan kita cuba untuk cari, kita dapati di sini dulu ada something. Okay, ada something di sini. But then ini harus di klasifikasikan dengan dia punya syarat dia. So kalau kita tengok di sini, di zoom sini, di kawasan 423 ni, okay, kita dapati dia ada, right, ini saya buang dulu ya. Ini zoom 423 dah kita tahu. Semasa dia hit di sini, di kawasan zoom 423 ni, kita tengok di sebelah kiri. So kita dapati di sini dulu ada support. Okay, ini ada support. Dan support ini untuk mewujudkan SWOT hanya ada dua benda. Test zone, dia test tak? Oh, dia dah test di sini. Dia dah test di sini. Lepas tu dia ada breakout. So dia ada breakout di sini. So untuk situasi ini valid sell. Yes, ini valid untuk sell. Ini valid untuk sell. Kemudian, tetapi ingat di sini ada bukit pertama. So di sini nak sell, okay, berlaku satu jatuhan. Okay. Now, semasa dia jatuh, buat satu pengukuran Fibonacci. Right, semasa dia jatuh, you take the concept of pullback tanpa CB, okay, atau you cari zoom swap. Okay, possibility masa dia jatuh hanya dua tempat saja. Yang pertama ada di sini, satu, alright. Yang kedua ada di sini. Okay, ada dua tempat. Okay, possibility dia untuk dia naik. Kalau you ambil di sini, alright, you ambil di sini, okay, you masih lagi dalam situasi swap. Tapi shadow ni dia ganggu. Shadow ni dia akan menyebabkan kita rasa dia nak bolos lah. So emotional kita memang terganggu. Itu satu. Yang kedua, kalau kita tanda yang kedua ini juga, ini adalah first the test, ada swap, ada breakout. Okay, ada breakout dan masih ada test. So di sini ada breakout, sini ada test, ada second datang, ini boleh buy. Okay, tapi kalau you ambil di sini, okay, di sini ada breakout, sini ada test dulu, ini sebelum ada breakout. So ada test, ada breakout, masih lagi ada dua situasi ni, tapi yang datang shadow ni mengganggu. Tapi kedua-duanya okey, tak ada masalah. Dan kita tengok menggunakan pullback tanpa CP. Right? Kita menggunakan pullback tanpa CP dan kita cari di manakah tempat yang paling sesuai. Kalau tengok di 15 minit, ini adalah paling bagus. Why? Sebab di sini dia ada satu register, breakout, test, dan ini agak tak sampai. Kemudian di sini ada satu another test. Okay, so di sini dia punya ada breakout CB1. So ambil di sini sampai ke sini. So sekarang dia berada di zone 261, which is memang terbaik lah. Zoom swap berada di zone 261. Kemudian market ni naik. Kalau kita buy di sini masih lagi dalam situasi tudak. Tapi bila dia break CB, memang dia akan pergi up lah. Okay, itu satu ya. Di sini jelas macam mana kita nak menyelesaikan masalah ni. Mana market naik ke atas. Okay. Kemudian, saya buang dulu. Okay, di bahagian atas ini adalah kawasan zone 161 daripada bawah sini ya. Tadi kita dah kita dah ukur zone 161. Okay.
Dan dengan zone 161 ini dia melakukan dia melakukan divergence lah. Okey, dia melakukan divergence. Baik. Sekarang ni problem kita adalah sama ada dia akan berada di sini ataupun di sini. Okey, tunggu. Kita perlu cari zone swap. Ini dia punya correlation di antara Fibonacci dengan zone swap. Okey. So kalau kita tengok di sebelah kiri ada beberapa tempat zone yang boleh anda marking. Okey. Yang pertama, refer balik kepada benda ni. Alright, yang pertama ada support resistance. Cari support resistance. Okey. So, yang kedua cari breakout ataupun saya breakout dulu lah. Kita cari breakout dulu. So now yang saya nampak adalah kalau kita marking dia punya support resistance berada di sini satu, which is out of context untuk 161, di sini ditunjuk kawasan 261. Okay, so this is out of picture. Dan kita pergi kawasan sini juga out of picture. Kita cari yang terdekat di sini. Alright, ini bersamaan dengan zone, hampirlah bersamaan dengan zone 161. Masalah dia adalah di sini tak ada breakout. Price tak ada datang break dia untuk retest dan turun. Tak ada. So, tak nak kita kena cari support. That's why, bila kita cari support, kita tak cari resistance, the only support yang ada adalah di atas sini. Di sini. Sini. Okay. Dengan dia ada paling dekat dengan dia adalah di sini. Di sini. Okey, ada dua tempat. Sini satu. Sebab zone ni dia mempunyai kebarangkaian untuk bocor. Sebab tu kita cuba untuk buat satu ukuran dengan Fibonacci. Maafkan saya. So, di sini adalah tempat yang terbaik. Alright, this is only support. Yang mana ada breakout, kemudian ada retest. Alright, ada breakout, ada retest. That is the zone yang we are looking for. Okay. Inilah tempat yang kita nak sell. Sebab yang ini mengikut syarat test zone breakout. Kerana Fibonacci berada di antara zone swap, tidak begitu jauh dan juga tidak menyebabkan kita ni kan. Okay. Now, sekarang kita tengok yang ni pula. Kita tengok yang ni pula ya. Bila kita tengok yang ni, kita buang dulu ya. Kita kena cari CB1 dia. Bila kita cari CB1 dia, ini bukan CB. Ini bukan CB. Alright. So CB1 berada di sekitar sini. Ini dia breakout dia. Okay, sebab kita dah ada entry dan kita dah boleh buat penarikan Fibonacci. So, kita buat penarikan Fibonacci, kita tarik. So now, dia berada di zone 161. So, zone 161 ini, alright, dia bukan zone swap. Bukan. Jelas kelihatan di sini bukan zone swap. Right, tidak ada breakout, tidak ada test zone di kawasan sini, tidak ada. Alright, the only thing yang ada adalah sekadar pullback. Okay, sekadar pullback. Dan pullback ini didominasi oleh this yang ini. Okay, ada double support. Double support. Okay. Ada double support, satu support, dua support test, tiga breakout, dan retest untuk sell. So yang ini cukup. Dan mungkin juga kita nak buat penarikan daripada sini. Ya, kita nak buat penarikan daripada sini pun boleh, tak ada masalah. Sebab ini dah berada di zone 161 kan. So kita buat satu Fibonacci punya, kita tarik. So dia pergi zone 161.
Okay, dia pergi zone 161. Zone 161 ni pun dia ada swap juga di sini ya. Jadi boleh nampak di sini ada satu support. Di sini ada satu breakout dan sini datang. Ini berlaku di smaller time frame. Jangan pelik pula alamat cikgu tarik shadow. Tidak. Sebab kita tahu ya. Kita tahu di sini ada zone. Okay. Dari sini ke sini. So ini yang breakout, in yes, this one test, di sini dah dapat, tapi yang dalam one pip tak sampai lah. Right, this one pip tak sampai, tapi tak mengapa sebenarnya. Alright. Right, now daripada sini, so ini zone dalam H1. Okay, sekejap sebentar kita minum dulu. Membicarakan syllabus dalam FMCBA ni, dia syllabus yang amat meluas sebenarnya. Banyak benda lagi. Okay. Saya cuma bagi part by part. Tapi kalau anda memang betul-betul mahu bersama kami, just buat depo je, kami tak ambil yuran pun. Dan depo tu anda trade sendiri, profit anda juga makan, ilmu kita bagi. So bagi saya, it's a very fair lah. It's very fair lah. Okay. Now, tengok di sini ya. Tengok di area, saya jangkakan saya akan marking juga di area sini. Right? Sebab di sini sudah ada berlaku swap, which is as long as tidak ada yang break up, sell is valid lah. So, kita jadikan swap ini sebagai barrier kita ataupun sempadan kita. Selagi mana tidak ada yang bolos dia, sell is valid until is break, then we are looking for buy. Tak ada masalah. Right? So kita pegang kepada zone yang kita dah marking. Baik. Kerana kalau dia pergi ke the 261, kita dapati di sini ada satu support. Okey, sebentar ya. Di sini ada satu zone support. Okey, dan kita buang yang ini. Okey, ini ada zone support. Tapi zone support yang datang ke sini, ini baru kita panggil test. Dia belum ada breakout. Okay, yang saya buang dulu. Agak bercelaru sikit ya. Dan kita ada zone satu lagi, iaitu di zone 423. Okey. Okey. Kalau market ini datang, dia dalam situasi test saja zone ni. Bila dia test, dia akan beritahu dia zone ini wujud. Kalau dia datang without breakout, dia tak jadi zone. Dia sepantul gitu dan berapa jauh dia naik, dan kita akan lihat di sini breakout di zone sini lah. Sebab di sini ada low. Di sini ada low. Alright. Kalau ini datang, saya yang ini datang turun, saya tak langsung di sini sudah ada breakout. Alright. Di sini sudah ada zone sini ke sini. Ini sudah ada breakout. Dan ini juga sudah ada banyak kali test. So, di sini kalau dia sampai dan dia tak break, okay, dia akan naik cari zone swap dan dia akan lenjun atau dia akan hajar di sini. Atau kalau dia fail di sini, zone ini akan jadi flip. Zone yang kita marking ni, dia akan jadi flip, iaitu buy to sell, sell to buy. Dia test balik zone ini. Alright, dia test balik zone ini dan kita akan ambil posisi buy. Okay. Tetapi projection kita adalah dengan Fibonacci. Okay. Dengan Fibonacci, yang ini wajib test dulu. Yang ini wajib test terlebih dahulu. Okay. Bila ini wajib test, kalau dia break, dia ambil sifat ini. Kalau dia test, dia ambil sifat ini. Kalau dia break dulu, let's say market is coming down and break. Dia break dulu, dia wajib akan ada test. Okay. Kemudian, dia turun. Dan normally, dia akan ambil second test. Dan barulah dia akan
Yang ini test zone, okey. Swap dah berlaku. Breakout ada, second test. Tapi kalau dia test terlebih dahulu, jangan dulu ambil buy. Okey. Jangan ambil buy dulu. Takut-takut the second coming is powerful. Breakout, test, go. Okey. Alright. So, target kita adalah kawasan 423. Kawasan 423. Tengok di sini. New area. Which is a swap zone. Iaitu di kawasan sini. Okay. Ada resistance, ada breakout, ada test. Okay. This is the okay. Saya lukis dulu ya. Untuk buy di sini, breakout, resistance, test, dan entry yang di second. Sebab tu dia wajib ikut ni. Right? Dia wajib ada dua benda ni, test zone dengan breakout. Kalau dia breakout dulu, dia test kemudian second test, you masuk. Kalau dia test dulu breakout, lepas tu terus masuk. So now this is our target. So personally saya mengatakan di sini lebih kurang dalam 160 pip. Baik, kita mengambil pengukuran daripada sini. Alright, kita sedang manage di sini. Sini punca, sini ending, sini punca, dia jatuh di sini. Apa kata di atas? So di atas sini kita ada satu break CP, tarik. Zone 423 adalah zone swap. Okey. Alright, itu adalah sedikit sebanyak tentang bagaimana kita nak relatekan Fibonacci dengan swap. So very good, sebab kita akan attack di kawasan Fibonacci dan kita akan looking dengan swap, dan swap itu harus ada syarat dia. Dan okey, itu saja. Kalau nak belajar, PM saya buat depo $100 saja. $100 saja minimal. Alright. Depo untuk anda, kita masuk grup, anda trade, anda profit. Saya dapat sikit commission daripada affiliate yang anda trade. Sebagai upah saya mengajar selama mana anda berada dalam grup lah. Itu sahaja. So fair, win-win situation. Okay. Alright, itu saja. Jumpa lagi di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.